Saya akan sebut di sini poin-poin sahaja kerana bukan kita nak kursus haji tapi pada petang ni lebih kepada tazkirah. Makna tazkirah ni peringatan. Pertama, saya katakan nombor satu kita lafazkan alhamdulillah syukur. Kerana dalam gama-gama manusia ni Allah pilih kita jadi tetamu dia Berapa ramai orang kaya pada kita Orang sihat pada kita Orang berada pada kita Orang dekat dengan Mekah daripada kita Tapi mereka tak dapat buat haji Tengok Kita dapat pergi ke Mekah buat haji ni Satu nekmat yang besar kerana dalam hidup orang Islam ni Hebat setara mana pun Kalau belum buat haji Macam kurang lengkap rukun Islam yang lima Sebab dia baru pak baru Yang kelima pun wajib juga Tapi bagi yang mampu Alhamdulillah Sebab itu syukur Alhamdulillah saya pernah tengok seorang tu dapat pergi ke Mekah. Beritahu saja dapat pergi ke Mekah. Mukanya berubah, air matanya menangis. Sujud syukur. Dan pengalaman seperti ini bukan berlaku pada orang lain. Mungkin sebahagian daripada tuan-tuan sendiri pun pernah berlaku macam tu. Kedua. Unik dan peliknya bila kita pergi ke Mekah, dia tak macam kita pergi melancung di mana-mana tempat, kerja di mana-mana tempat. Kerana kalau kita pergi itu kita pergi kepada makhluk tempat tersebut, negeri tersebut, temu orang situ, orang sini, pulau, hotel semua sekali makhluk belaka. Tapi uniknya bila kita pergi ke Mekah kita telah bertukar daripada makhluk separa Tuhan. Bukan maksud saya separa tu maksud macam mana? Maksud saya bila kita pergi ke Mekah, kita tak lagi dinamakan sebagai tetamu-tetamu manusia, tapi dia panggil tetamu Tuhan. Duyufur Rahman. Kenapa? Kerana Allah sebut ayat yang kami bacakan wa fin nasi bil haji Tu karijalah. Wahai Ibrahim Ini cerita berapa ribu tahun lah lepas Wahai Ibrahim Kamu serulah manusia supaya datang Niscaya mereka akan datang buat haji jalan kaki naik uta kuruh wala kulli dhamirin yati na min kulli fajin amiq daripada segenap pulu Allah macam-macam pergi -macam. Mekah poinnya bila mereka pergi mereka kata apa labbaikallahuumma labbaik Labbaika la syarika laka labbaik Saya boleh syarah panjang tapi saya tak dapat sebab saya nak rekah sangat Buku ni kalau boleh jadi pegangan masa kita pergi ke sana Buku ni bukan buku saya pun Imamun Nawawi Pengalaman kami dok tengok ni lah buku terbaik dalam bak haji Dulu sampai sekarang Ulama' mana-mana besar pun Kalau dia karang mesti ambil daripada buku ni Yuni Imam Nawawi ni mazhab Syafi'i lahir 930 Hijrah. Lebih kurang 800 tahun lepas dah. Lengkap dan dia orang yang amat-amat berwibawa dalam mazhab Syafi'i. Baik. Poinnya bila sebut labbaik labbaik ni makna apa? Saya nak cerita kalimah ni dalam bahasa Arab kita nak beri faham kat Melayu. Seorang tu nama Hamad. Contoh. Saya selalu sebut contoh hamak-hamak tu anak saya. Dia mati kanser. Jadi saya pun ingatlah. Contohnya nama dia Mak Hamad. Mak dia panggil dia, "Mak," senyap dia. Mak dia pun kata, "Mak," dia punya, Oh ya." Yeah. Dia jawab. Itu dia. Maknanya mak ni baiklah. Tapi konsep kedua, mak dia panggil Hamad, dia, "Ya." Yeah. Itu lagi baik sekali dia panggil. Kalau mak dia panggil, mak dia tak jawab. Tapi dia berlari tiba-tiba dalam bahasa Terengganu juga, cokoh ada depan. Ada apa mak? Itulah maknanya labbai. Ya Rab, saya aku sahuk seruamu dengan dua kali. Dua hmm. kali dan ulang lagi sebab kalimah labba yulabbi labban dia musn, musanna dia jadi labbayani kemudian kedudukan pada maf'ul mutlak buang je nun belakang tu kerana sandar kepada kaf khita tuhan maka daripada labbayani kepada labbayaka tetapi kedudukan maf'ul mutlak dia tukar pada ya jadi labbaika dua Ya Rab, aku datang. Sebab itu kalimah labbaikallah Allah tak boleh kita duduk di rumah ni duduk congok Labbaikallahumma baik Tak. Sebab itu kata-kata labbaikallah Allah masa mana? Masa kita menuju ke Mekah. Masa kita pakai ihram, masa kita ucap la nawaitul umrata wa ahramtu biha, nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Masa tu baru kita kata labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika kala Empat kali sebut labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika kala Tah. Maknanya bersungguh kita telah menzahirkan kita datang. Jadi kita cakap tu bukan cakap dengan mak, dengan ali, dengan orang ni, orang ni tak direct Tuhan. Labbaik Allah, Allah, Allah. Maknanya sekarang kita berinteraksi dengan kita menzahirkan diri kita pergi. Sebab itu kalimah talbiyah ni maha. Duduk saja nak mari ke masjid kelanggit ni, labaik Allah, la baik orang dah buat kerja gitu. Bida'ah. Yang diajarnya, subhanallah, alhamdulillah, Allah. Tapi mahalnya kalimah ni masa kita pergi ke Mekah, buat haji, buat umrah. Satu. Panjang lebar saya ada sebut dalam buku ni. Nombor tiga tuan-tuan Kita nak pergi ke Mekah Bila kita nak pergi ke Mekah Sebenarnya Kita nak pergi Kepada tiga perkara yang tak wujud Melainkan situ ketika itu, waktu itu Tiga perkara Pertama, kita nak menuju ke tempat yang terbaik di muka bumi ini. Mekah, Madinah. Tuan-tuan, hadis sahih. Semayang di Masjidil Haram, 100 ribu. Semayang Masjid Nabi, 1 ribu. 100 ribu ni, dalam bahasa mudah kita pakai matematik sikit. Sehari lima waktu Sepul, uh, Sebulan 150 lima puluh waktu Sepuluh bulan seribu lima waktu-waktu Bermakna dalam setahun seribu lapan ratus Sepuluh tahun lapan 20 Dua puluh tahun tiga puluh enam Empat puluh tahun tujuh puluh dua Lebih kurang enam puluh tahun baru satu waktu Jadi poinnya Masa duduk Mekah semayang banyak-banyak Semayang banyak-banyak Kita ambil peluang Ini tempat yang baik ni Al-Hassanul Basri Seorang ulama lahir tahun 21 Hijrah Tabi'i Dia beri fatwa Dan fatwa itu diterima oleh kebanyakan ulama Bahkan hampir semualah Bila Nabi kata serat, ribu Kelebihan solat pada tempat lain Dia kata kalau semayang Seratus ribu Semua ibadat lain pun sama terikut kita semayang sunat seratus ribu Kita zikir seratus ribu Kita sedekah seratus ribu Kita buat apa? Seratus ribu Siapa nak bagi kat kita tuan-tuan? Ambil pula tuan. Saya sebut tiga tadi Jadi kita pergi ke satu tempat Pahala di diangkat, digandakan dengan sebaik-baiknya Tiba-tiba kita buat tempat yang macam tak ada offer Rugilah kita Itu satu Kedua kita pergi kepada masa yang terbaik Masa yang terbaik ni tuan-tuan dalam Islam ada beberapa masa Antaranya malam ni tu kadar kita tak tahu tapi sepuluh akhir Ramadan lah Antaranya hak ni kita tahu Sepuluh awal Zulhijjah Yang Nabi kata dalam hadis sahih Ma min ayyamin al salih fiha ahabbu ila Allah min ayyamil ashr. Qalu walal jihad ya Rasulullah, qala walal jihad illa anna rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam falam yarji bi zalika min husay. Tidak ada hari dalam setahun ni lebih baik daripada sepuluh awal Zulhijjah. Kerana padanya dia ni disukai oleh Allah kalau kita buat amal soleh sahabat tanya dah kalau orang tu berjihad mana lebih afdal nabi kata sekali pun orang tu berjihad berama waktu 10 ni ni lebih afdal sementara kecuali dia pergi jihad dia tak balik dia mati syahid dia bawa harta dia ha itu baru afdal baik jadi kita telah berada di tempat yang mulia dengan masa yang mulia itu hebat dan paling-paling baik sekali tuan-tuan. Kita terpilih berada dalam keadaan berhaji atau berumrah yakni ihram. Ini Maha. Tuan-tuan bayangkan 2 bilion orang Islam. Tiba-tiba tuan-tuan berada di Arafah Hari ke sembilan Di situ tempat yang terbaik pada masa itu Tuan-tuan berada pada waktu terbaik Masa terbaik Tempat terbaik Sedang hal keadaan melaksanakan ibadat haji Oh itu maha tuan-tuan Al-Hajju Arafah Haji tu Arafah Jadi apa yang kita kena buat? Doa banyak-banyak. Saya nyatakan dalam buku inilah doa aku. Kena baca, baca, ulang-ulang macam-macam doa. Jangan kada nak kaya, nak kaya saja. Dah, dah lepas tu banyak lagi benda lain. Nak sihat, nak mulia, nak bahagia, nak tenang. Macam tuan-tuan tenang, tidur dalam majlis ni pun tenang. Okey ya, tak apa. Macam-macam kita nak, kita sebut. Jadi tiga ni tuan-tuan. Bila kita pergi ke Mekah, peluang ni kita jangan alpa. Saya nak sangat kalau boleh. Tuan-tuan bila pergi ke Mekah, maksimumkan penggunaan masa. Penggunaan masa. Kalau semayang, janganlah semayang biasa. Biasa kita sini duha dua raka'at, empat raka'at. Bila pergi ke Mekah, buat apa paling tinggi. Lapan dua belah. Kalau semayang tahajuk, buat 20, 20, berapa lagi. Kalau semayang witih, tak palah nak buat 1, buat 3, buat 5, 7, 9. Buat sebanyak-banyaknya. Ini tempat baik. Saya nyatakan dalam buku khusus berkenaan esklopedia solat-solat sunnah. Tuan-tuan boleh tengok. Dan boleh baca apa fadilat satu persatu. Buat, tuan-tuan. Sebab rugi kalau kita tak buat. Dan poin seterusnya. Mekah dengan Madinah ni mengingatkan kita satu nostalgia yang paling indah. Kita tengok orang tu comel, tengok orang tu handsome, tengok orang tu hebat, sebenarnya kita pergi bertemu dengan sehebat-hebat manusia bukan di atas muka bumi, di alam seluruhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan ini nabi kita. Ini para sahabah, ke keuhu ke kita bertemu. Puak-puak ni sebahagian besarnya yang telah dinaskan ahli syurga. Kita tak tahu, tuan-tuan, kita harap kita ahli syurga. Orang-orang macam ni, bila kita duduk kat masjid Nabi, saya pernah dengan Datuk Seri, pergi masuk tempat pemerang melawak. Cerita zaman Nabi Tapi sebenarnya tak sesuai Degi sekejap, dia kena duduk lama Hasil daripada saya tengok Itulah saya buat satu buku Bertajuk Garis Masa Hayat Rasulullah SAW. Nak tahu apa rupa rupanya Nabi ni Sebutlah mana-mana Tokoh zaman dulu sampai sekarang Tak ada macam Rasulullah Kasihnya, cintanya Sayangnya kalau terbaik Orang lain nombor 8, nombor 10, nombor 14, nombor 13 Nabi ni semua nombor 1 Kita nak bincang bak semayang Nabi kaki semayang Siapa semayang bekok kaki? Tak ada, jatuh butuh ada bekok kaki Aisyah kata hatta tawarramat qadamahu dia semayang ni siapa bekok kaki sebab diri lama nabi semayang lama tuan-tuan ini terutamanya kalau semayang seorang malam-malam lah. Lama. Aisyah kata, Lama ara min husnihin. Aku tak tengok cara dia rokok lama, cara dia sujuk lama, maya, maya malam. Allah Akbar. Terbaik semayang. Kalau nak cerita bak pemurah, carilah orang pemurah atas muka bumi. Nabi ni adalah orang yang paling pemurah. Saya sebut keajaiban sedekah dan mereka yang paling pemurah nabi paling pemurah tuan-tuan Allahu akbar kita akan tengok ya Allah hebatnya nak cerita bab apa nabi nombor satu. tuan-tuan seterusnya bila kita nak pergi ke Mekah saya selalu pesan beberapa perkara berdasarkan kitab yang kita bincang tadi Iman Nawawi sebut tadi dia panggil muqaddimatul haji Mukaddimah ni dia sebut dalam 20 perkara, 22 perkara kena buat satu-satu. Antaranya masa tak sempat nak panjang. Apa kita kena buat? Kita kena bertaubat kepada Allah. Astagfirullah wa atubu ilaih. Taubat tuan-tuan. Taubat ni penting. Bila kita bertaubat kepada Allah, kita akan jadi jauh lebih baik. Sebab kita nak pergi Mekah ni kita nak bersih nak suci sebab itu cerita orang di Mekah ni Allah hapus dosa hapus dosa baik belaka banyak cerita-cerita sebab itu Nabi bersabda tabi'u bainal haji wal umrah fa innahuma yang fiyanil faqra waz zunuba kamu ikutlah haji selepas haji buat umrah maknanya setahun kemudian buat umrah setahun kemudian buat umrah 6 bulan kemudian jadi bersih dosa sebab nabi sebut dalam hadis sahih riwayat muslim dan lain al umratu ilal umrah kafaratul lima bainahuma umrah dengan umrah dapat mengkifaratkan dosa bila saya sebut hadis ni nabi kata ikut lepas buat haji insyaallah ada rezeki buat umrah lepas tu buat lagi dia dua perkara dia beri pertama membasmi dosa kedua dia membasmi kefakiran. Tahun lepas tuan-tuan saya ingat saya ceramah jemaah haji di satu tempat. Saya baca hadis ni. Lalu saya kata saya mengharapkan insya-Allah dengan hadis ni ada di kalangan khalayak tuan-tuan ni akan jadi jutawang. Saya sebut gitu. Tiba-tiba baru ni saya buat masjid dia raya Kecil je lah, kecil Kawan-kawan panggil hak dekat-dekat Datang seorang lelaki Dia kata, tu ingat tak tu Tahun lepas, gini, gini. ingat tu Tu sebut Tentang nak jadi jutawan. ah ingat Wah, Kenapa? Saya jadi jutawan dah tu, saya tahun lepas Saya masuk Allah kata Dah buat apa? Dia hadiah saya minyak wangi Minyak wangi Rupa-rupanya dia nega minyak wangi. Minyak wangi ni tuan-tuan, saya tak kenal sangat. Saya kira baru je pakai ia dah. Minta maaf saya jadi, <laughs> saya baru. Maknanya kalau orang nak beri 200, 300, malah beli. Baik beli. 20 ya pun okey. Dah, kita moga kita bukan pakar. Dia main minyak angin mahal. Minyak angin di pavilion tu. Dia tunjuk betul-betul. Dia hadiah saya dua. Minyak wangi yang harga RM2,000, RM1,000 Dia boleh jual RM1,000, Bukan kelur Hak tu Sebab dia boleh jadi agent Dia tahu daripada Itali, daripada ni Tunjuklah Made in pun jenis nama pun jenis nama saya tak tahu Saya kenal Abdul Samad Qurashi ya Hak <gul> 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 di Mekah tu, tapi hak tu tak tahu mana kata Ada Saya kata dah ramai, ada orang beli Ada tu Ada peminat-peminatnya Laku. Sebab itu saya kata, pergi ke Mekah, insya Allah. Tuan-tuan, dengan izin Allah. Tapi jangan niat nak kaya. Pergi Mekah nak kaya. Payahlah. Niat nak reda Allah, nak dapat haji mabrur. Lahir daripada itu, dapatlah. Dan saya katakan, taubat ini penting. Hapuh dosa. Imam Ghazali awal-awal lagi sebut dalam Minhaj Al-Abidin. Bab yang kedua selepas ilmu taubat. Dia akabah dia ada rintangan dia ada tujuh. Nombor dua taubat. Jadi kita boleh belajar, kita boleh tengok taubat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, akhir sekali. Setiap orang kalau buat dia ada nak rizak ni. Macam anak-anak kita semalam tahu SPM. Hak yang dapat 8A, e, 9A, e, 10A e, suka sangat. Tapi hak dapat sedih, dapat rendah je. Itu ada dah. Seronok. Rizal haji apa kita nak? Naknya satu. Buatlah haji tamatak, haji kirang, haji ifrak. Yang kita nak haji mabrur. Yang Nabi sebut. Walhajjul Walhajjul mabrur laisa lahu jazaa' illal jannah. Haji mabrur ni tak ada balasan dah kecuali syurga. Haji mabrur ni nak kenal macam mana? Yang pertama dia ni selalu beri salam. Balik tu, assalamualaikum ma, salam nasi, assalamualaikum. Mudah. Yang kedua dia selalu jamu orang makan. Jamu orang ni tak mesti 4000, 5000. Makan roti canai tengok pak de mak de tu dia tunai bayar dia kata tak apalah. 20 ya, 30 ya bahaya je lah. Dia bahaya. Itu pun tanda. Dia mari ke masjid, dia tengok benda hari, dia kata hari Sabtu biasanya berapa orang belajar. Dia kata dalam 100 orang ada. Saya nak sponsor nasi lemak sekali. Dia jamu orang. Tak mesti panggil di rumah. Sikit cakap sikit. Kita tengok tabung masjid, kita letak lah seriah ke, dua riah ke, hak tabung Ramadan ke, tambah duk, tabung apa ke itu tanda haji mabrur dan haji mabrur ni kita nak itulah puncak syurga apa makna syurga maknanya hang tak payah nak fikir banyak-banyak lain balasannya syurga segala yang hang nak tuan-tuan dapat saya sedang buat satu buku tajuknya syurga tapi dah tiga tahun tak sia-sia buat sari rehat 8 bulan ya pula apa ayuh tapi kerangka ada semua kalau jadi satu-satu lebih kurang tebal ni tiga jilid syurga saja hei hebat ni perempuan-perempuan ni masya-Allah cantik masuk syurga dimodify lebih cantik pada bidadari sampai dalam Quran detail macam tu bukan sekadar itu apa yang terpikir terhebat dalam kepala kita syurga jauh lebih hebat daripada itu sebab itu tuan-tuan bila Allah ganjari orang yang dapat haji mabrur dengan syurga itulah puncak alhamdulillah kerana itu tuan-tuan ambillah peluang kita tak tahu boleh jadi ini haji terakhir dalam episod hidup kita ini boleh jadi dan ini peluang. Lah. Ramai orang tak dapat kita dapat. Jadi jangan bazirkan masa, buat sikit cek ataupun buat sikit cita-cita. Kalau boleh sekali nak khatam Quran di Mekah, di Madinah. Kalau boleh dua kali nak khatam Quran di Mekah, Madinah. Kalau boleh sekali nak jamu kawan-kawan sikit sebagai nak mendapatkan haji mabrur. Kalau boleh nak semayang sunat, nak pergi ke masjid setiap waktu ataupun nak berjemaah dengan imam masjidil haram walaupun luar masjid sebab orang ramai sangat tapi sekurang-kurangnya ada cita-cita yang baik saya doakan supaya tuan-tuan memperolehi haji yang mabrur dan marilah sama-sama kita doa Bismillahirrahmanirrahim Allahumma ja'al hajjahum hajjam mabrura wa sa'yahum sa'yam mashkura wa amalahum amalan makbula wa tijaratahum tijaratan lan tabur ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih diucapkan kepada yang disayangi ada dosa, dosa yang ini, das, das yang disampaikan tadi. Namanya tasirah ringkas, tapi berhubungan ilmu, berhubungan uh, pengajaran yang akan menjadi bekal untuk kamu yang